the Sarawak CM and his family. Based on a few reports on the website www.sarawakreport.org. On the reports, there are allegations of corruption by the Sarawak CM. So we want MSCC to investigate those reports. Now, one of the reports touches on the massive empire of properties that he and his family owns in Canada. Now, I have given you the three reports. You go into those reports. So after the report, we asked for a copy of the report. But the MSCC refused to give us the report that we lodged. Yeah, that we lodged earlier. So we decided to withdraw the report, and we will come back on another occasion. We may come here, or we may go to the Putrajaya office. We will let you know. Yeah. What was the justification for not giving you the copy of the report? They use a criminal procedure code. Then they started using CPC. The MSCC Act. Yes. Initially, they use MSCC Act, and then they use Official Secret Act, and then towards the end, they use a Criminal Procedure Act. Yeah. Dan dia menyatakan bahawa tiada provision, tiada dalam peruntukan mana-mana undang-undang untuk semua aduan atau salinan diserahkan kepada pengadu. Jadi maksudnya dia tidak berjaya menunjukkan kepada kita ada peruntukan, ada asas yang dia tidak boleh serahkan laporan aduan kita. Salinan. Jadi dia kata itu prosedur kita. Kita tidak sama dengan polis. Kalau you all buat report di balai polis, polis boleh bagi salinan aduan ataupun kopi. Tapi kita MSCC, kita tak boleh bagi. Kita terikat dengan undang-undang. Tapi kita tanya undang-undang apa, dia beritahu kita tiada provision untuk tunjukkan kepada you all bahawa kita tidak boleh bagi salinan report. Jadi kita melihat banyak kemungkinan. Sebab di bawah tanda tangan, di bawah report tersebut terdapat tanda tangan kami. Jadi kita bimbang report tersebut boleh di melakukan apa saja. Jadi sebelum apa-apa berlaku, pihak kami membuat keputusan untuk tidak meneruskan laporan tersebut dan akan membuat satu report lain yang berasingan untuk mereka boleh give the acknowledge, memberi aku terima bahawa report yang kami buat dan report yang dalam simpanan kami adalah serupa. Tiada beza. Tidak ada apa-apa pengubahsuaian kepada laporan tersebut. Sebab itu di peringkat ini kami tidak bersetuju untuk laporan pada hari ini untuk diteruskan. Untuk peringkat hari ini kami tarik balik dan pihak kami akan buat dalam masa terdekat akan maklumkan kepada pihak media. Ini normal practice atau tidak untuk tak kopi? Tak. Bukan normal practice. Bukan normal practice. Dia pun tak boleh tunjukkan provision. Tidak boleh diserahkan kepada pengadu. Kalau dia boleh tunjukkan, kita boleh terima. Sebab kita semua awam, kita tahu. Kita buat laporan di mana-mana balai, buah pokok kuasa, semua. Kita boleh dapat salinan laporan untuk memastikan aduan yang kita buat tadi selamat. Tidak boleh ditambah dan tidak boleh ubah mana-mana pihak. Jadi itu bagi pihak kami melihat satu langkah jaga-jaga ke atas laporan ini. Sebab mereka sendiri menyatakan tadi, oh ini beza, ini high profile punya kes. Jadi pihak kami mengambil pendekatan berhati-hati. Jadi pihak kami menyatakan, high profile ke, low profile ke, siapa-siapa. Undang-undang tetap undang-undang. Sama. Tak ada perbezaan. Di situ menunjukkan bahawa mereka kata mereka bebas. Tapi mereka masih menyatakan bahawa kami terikat dengan undang-undang. Jadi mereka punya statement berubah-ubah. Dia tidak tetap pada pendirian mereka. Jadi dalam keadaan macam itu, pihak kami melihat mereka ni tak boleh percaya. Jadi kami pihak kami berdekatan untuk pergi dengan persediaan membuat laporan secara lengkap, serah, di acknowledge dan kami bawa balik report. Laporan bertulis ya. Tapi tadi kita buat dalam buku dia. Yang mana buku dia pihak kami tidak boleh dapat salinan. Sebab itu kami punya dengan dia. Jadi itu dalam keadaan macam tu yang pihak kami rasa kurang selamatlah. Tak ada
apa nama laporan ataupun aduan tadi. Siapa nama pegawai tadi yang Kita berjumpa dengan timbalan pengarah Yip Pit Wong SPRM. Timbalan pengarah. Segala urusan report tadi pihak kita, pihak kami berurusan dengan timbalan pengarah. Sebab ini high profile, dia yang turut. Ya, jadi he was not the one who say is high profile. It's one of the officers. He did not mention it. Dalam perbincangan but his officers mentioned this is high profile affair. So, you know, next time we were up there for 3.5 hours altogether. You know, from the very beginning to the very end, it's 3.5 hours. His officer says it's high profile, and I don't think the officers are actually friendly. I think they are a little bit hostile. You know, hostile in a way that okay, this is the law. This is the law. I mean, you can't do it. You know, I mean, that all that kind of thing. I mean, making a simple report takes 3.5 hours. The conclusion is not friendly. Okay. Kali ini adalah satu news, khabar, berita. Dan apabila ada khabar, berita dan kita dengar, dan itu dalam proses untuk melihat kebenaran dia, kita kena buat aduan ataupun laporan. Dan untuk memastikan laporan tadi adakah benar atau tidak, hendaklah dijalankan siasatan. Jadi pihak yang dipertanggungjawabkan untuk menyiasat apa-apa perkara yang berkaitan dengan rasuah, jenayah, adalah pihak yang mempunyai kuasa. SPRM, Police Enforcement. Jadi bagi pihak kami di peringkat ini, pihak kami tidak boleh menyatakan sejauh mana kebenaran laporan itu. Sebab dia melibatkan berjuta-juta di Kanada, di luar negara, bukan di Malaysia. Kalau Malaysia, mungkin kita boleh buat satu tindakan persendirian. Jadi di peringkat ini, memang pihak kami tidak boleh menyatakan sejauh mana kebenaran dan perkhabaran daripada Sarawak News. Itu pun pihak kami tak boleh enclose kat sini lah. Sebab SPM janji kalau dia dah dapat ni, dia akan siasat daripada A sampai Z lah. So kita pun kalau benda ni, dia akan siasat. So kita tak boleh nak enclose kat sini lah. Tapi dari segi macam dari segi undang-undang, SPM boleh ambil tindakan walaupun tak ada yang buat laporan kan? Yeah, kalau itu dah menjadi apa nama benda yang umum kan? Di pihak dia, SPRM ataupun mana-mana enforcement, dia menunggu satu aduan. Mungkin ada setengah klausa undang-undang, dia menyatakan bahawa tidak perlu menunggu aduan. Mereka boleh menjalankan kuasa ke atas diri dia, membuat siasatan ke atas mana-mana ni. Dia bergantung kepada dokumen, public dokumen ataupun dokumen persendirian. Jadi kalau macam itulah, kita mengambil inisiatif sebab selama ini kebanyakan corruption apa yang berlaku di Sarawak tidak dapat dibuat aduan, ataupun erti kata aduan dibuat di Sarawak, kebanyakan benda tersebut tidak disiasat oleh SPRM Sarawak. Jadi kita ambil inisiatif, kita berada di Semenanjung, kita berada di Selangor, kita membuat aduan di sini.